filem tempatan secara keseluruhan pada tahun ini telah mencatat satu rekod. Rekod kutipan sebanyak 165.34 juta bagi 51 buah filem. Berbanding dengan tahun 2017, iaitu hanya sebanyak 59.92 juta untuk 59 buah film. Film-film ikonik pecah panggung seperti Munafik 2, Hantu Kat Lima, Pascal dan Polis Evo 2 ternyata telah membina satu impak penontonan yang boleh dikatakan agak luar biasa, di mana ia juga mengatasi kutipan film-film import. Justru, kita juga tidak sekadar ingin menjadi jago di dalam gelanggang sendiri. Namun, kita perlu terus berani supaya kita boleh membangunkan industri kita ke pasaran sebagai komoditi ekspor. Saya amat yakin MCIX akan menjadi batu loncatan untuk kita mencapai matlamat ini. Filem yang kelima, dipersilakan filem Guam arahan Craig Xiao Chuan yang telah memenangi Best New Director dan juga Best New Actor di 13th Chinese Youth Generation Film Forum Wuhan, China.